Yang mana Allah kurniakan kita dengan kesihatan, Allah kurniakan kita dengan nikmat iman dan Islam, taufik dan hidayah dari Allah. Eh, walaupun dalam keadaan kita diuji dengan pandemik COVID-19 ni, tapi kita masih lagi dikurniakan banyak nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak menjadi alasan daripada ujian ini untuk kita eh uh, maknanya apa? mengurangkan ibadah atau amalan bahkan tetapi ujian inilah juga menjadi motivasi kita untuk menambah lagi amalan soleh, memperbaiki diri kita, memperbaiki yang disebutkan dengan akhlak dan amal kita, hubungan kita dengan Allah dan dengan manusia. Dan mudah-mudahan dengan ujian ini Allah menjadikan kita hamba-hambanya yang diampunkan dosa dan diangkat darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi para jemaah dikasihi Allah Subhanahu wa taala Pertamanya kita juga berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada nabi, para sahabat, para tabi'in, tabi tabi'in, seterusnya semua yang mengikuti nabi sampai ke kiamah dan juga yang saya kasihi, yang saya muliakan kepada para asatiza, sebu fadila terutamanya bagi al-fadil ustaz wali eh, yang menjemput saya untuk memberi tazkirah ini dan khususnya kepada semua para jemaah daripada Bangi, daripada seluruh Malaysia yang bersama-sama pada pagi ini Alhamdulillah yang saya kira di sini ada seramai 56 orang Alhamdulillah termasuk ada pelajar-pelajar saya di depan ni <t vraiment> jadi Alhamdulillah ya kita sama-sama ucapkan syukur kepada Allah kerana Allah jemput kita berada dalam majlis ilmu Karena ini bukan datang dengan kekuatan kita saja tetapi sudah pasti dengan kekuatan Allah Subhanahu taala dengan keizinannya dapat sama-sama kita berhimpun walaupun secara online secara maya dengan tujuan untuk memperbaiki diri kita ya menambah ilmu dan menjadi kita hamba yang soleh bertakwa semoga Allah pilih kita sentiasa menjadi hamba-hambanya yang berjaya dunia akhirat amin ya rabbal alamin jadi para jemaah dikasihi Allah Subhanahu taala Uh, sebelum tu semua sihat ya Boleh dengar suara saya? Kalau boleh dengar, boleh respon. Boleh Ustaz. <laughs> alhamdulillah. alhamdulillah. Boleh Ustaz. Alhamdulillah. Boleh Ustaz. Okey. Baik, uh, baik, alhamdulillah. Baik, pagi ni kita akan uh, meninjau tadabbur surah daripada al-Quran ayat ia ini daripada surah sebenarnya daripada surah al surah Yunus. Akuan eh surah Yunus yang kita akan meneliti ayat yang kelima dan ayat yang keenam ayat kelima dan ayat keenam dari surah Yunus yang nanti daripada ayat ini kita akan kita akan pergi kepada ayat-ayat uh, yang lainnya yang akan insya Allah membuka mata kita, menambah motivasi kita eh untuk menambah insya-Allah amal soleh eh di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah kurniakan daripada bacaan Quran kita ini dan daripada majlis ilmu kita ini ya yeah, petunjuk yang besar dari Allah sehingga kita dijadikan di kalangan hamba-hambanya yang sentiasa istiqamah pada kebaikan yang sentiasa bermujahadah melakukan amal soleh dan sentiasa dalam pimpinan Al rahmah Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah. Okey minta maaf tadi mute tertekan mute tak boleh nak unmute okey insyaallah okey dah baik jadi kita akan sama-sama meneliti ayat ini yang sebenarnya ada perkaitan dengan waktu dan masa yang kita berada pada hari ini subhanallah hari ini berapa tarikh ah ha, tarikh kita berapa hari ini dalam tahun miladi Berapa Bulan 8 kan? 8 bulan 3. Dimana dengar tak suara saya? Saya takut dengar eh. Ah 8 Mei tahun 2021. Betul? Hari wanita sedunia. Oh. Ha, ah baik. Jadi itulah tarikh yang biasa kita pakai di dalam kehidupan kita. Tarikh tahun Miladiah Ya, eh, tahun miladi. Itu biasa kita pakai dalam dalam kehidupan kita. Tapi tahukah kita ada satu lagi takwim ataupun tarif yang juga kita gunakan di dalam kehidupan kita. Iaitulah dipanggil sebagai takwim hijri. Ataupun bulan-bulan yang lazim kita sebut sebagai bulan Islam. Masya Allah. Jadi ada satu haji ke hajah. Eh? Mesir. Ah, haji Haznan. Dia mesej 25 rejab. 1442 Hijriah eh, dan juga hari ini 8 Mac 2021. Terima kasih banyak bantu eh, untuk uh, apa kita sama-sama tahu tarikh hari ini. Jadi alhamdulillah ramai kita yang akan yang tahu tarikh uh, Miladi tetapi kadang-kadang kadang-kadang kita tengok ramai juga yang tak pasti tarikh Hijri. Oh kan, betul kan? ada ramai tahu tarikh miladi. tapi kalau tarikh hijri tak berapa pasti ya yang sebenarnya tarikh hijri itu sebenarnya memiliki kelebihan yang sangat-sangat besar dalam kehidupan kita sebab tu tidak salah kita menggunakan takwim miladi ataupun tahun miladiah seperti tahun 2021 takwimnya 8 bulan Mac tak salah tetapi menjadi satu tanggungjawab dan perkara penting dalam hidup kita juga untuk cakna ataupun mengambil tahu tentang tarikh-tarikh Islam. Kenapa? Kerana ia sesuatu yang diajarkan Allah dalam Al-Quran. Ha, jadi ini saya akan kongsikan pada pagi ini. Ha, mungkin ada jemaah yang pernah juga mendengar, ya, tak apa ia sebagai ulangan ala kulihal ia semua adalah sesuatu yang sangat-sangat baik untuk kita kongsikan Tak lagi kita berada dalam bulan yang mana bulan ini Allah mention aa, ataupun menyebutkannya di dalam al-Quran subhanallah ya jadi kita akan bacakan dahulu ayat ini sebelum kita pergi kepada lebih mendalam lagi jadi kita tadaburi ayat-ayat ini iaitu iaitu kita aa, kita rasakan bagaimana Allah menceritakan hal ini kepada kita supaya pelajarannya kita boleh ambil dan kita boleh amalkan dalam kehidupan insyaallah. Baik, dalam surah Yunus pada ayat yang kelima Allah Subhanahu wa taala berfirman. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Wal ladzi ja'ala syamsan diyana wal qamara nuran. وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون الله سبحانه وتعالى فرمان pada ayat kelima dahulu pasal kita baca ayat Allah menyatakan dialah Allah Subhanahu wa taala yang telah menjadikan matahari yang bersinar dan juga bulan yang bercahaya waqad darahu manazi dan telah menentukan perjalanan bagi keduanya lita'lamu adada sinin wal hisab tujuannya adalah supaya kamu mengetahui bilangan tahun dalam kehidupan hmm. dan juga hal al-hisab yakni perkiraan ma khalaqallahu zalika illa bil haqq dan tidaklah Allah Subhanahu taala itu menjadikan melainkan ia adalah dengan kebenaran yufassilul ayat dan Allah memperlihatkan tanda-tanda dan bukti kebesarannya liqaumi ya'lamun kepada orang-orang yang ingin menjadi orang yang mengetahui. Inna fi infiktilafil laili wan nahar Sesungguhnya pada pertukaran malam dan juga siang wa ma khalaqallahu fis samawati wal ard dan pada yang disebutkan dan tidaklah Allah Subhanahu taala itu menjadikan eh, di langit semuanya dan juga di bumi la ayatil yattaqun kecuali adalah bukti dan tanda kebesarannya bagi orang-orang yang ingin menjadi orang bertakwa. Ah, ha. oh baik ada tulis tadi 24 rejab. Ya, terima kasih banyak. Baik. Ala kulli hal kita teliti kembali pada ayat ini ya kita teliti kembali pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan sesuatu yang amat penting pada ayat ini pertamanya kita lihat ayat yang kelima dia menyatakan dia yang menciptakan sesuatu yang luar biasa apakah ciptaannya itu Iaitulah yang kita dapat lihat pada pagi ini dan dari pagi tadi ini pagi pagi tadi ia suasana keadaan kita ni jadi cerah daripada gelap menjadi cerah eh kerana ada satu daripada makhluknya yang disebutkan dalam Quran namanya asyams matahari dan kemudian pada waktu malam ya walaupun gelap gelita tetapi masih ada cahaya iaitu daripada bulan eh yang mana memantulkan cahaya matahari tersebut ya jadi yang disebutkan dalam ayat ini Allah menyatakan tentang dua makhluknya. Pertama, matahari. Yang kedua, bulan. Ha, bukan dalam pelajaran sains saja sebut matahari dan bulan, tetapi subhanallah dalam Al-Quran juga sebutkan tentang matahari dan bulan. Dan Allah Subhanahu tidak akan menyebutkan sesuatu dalam Quran melainkan sebutan itu adalah kerana ia sangat-sangat penting untuk kita. Maka dalam Quran tidak ada perkataan, tidak ada kalimah, tidak ada perkara yang sia-sia. Melainkan semuanya ada manfaat kepada kita hamba Allah SWT. Dan betapa dah hebatnya Allah SWT, Allah SWT menciptakan makhluk ini. Dan subhanallah Allah ingin kita perhatikan tentangnya. Sehingga Allah menurunkan Surah yang dinamakan ke atas nama makhluk ini. Yang pertama, Surah Ash-Syams. Yang berada pada juzuk yang ke-30. Surah Ash-Syams. Al Manakala, Al-Qamar. Iaitu bulan juga disebutkan dalam Quran. Iaitu turunnya satu lagi surah. Yang namanya Surah Al-Qamar. Iaitu pada juzuk yang ke-27. Jadi kedua-duanya disebutkan Quran bererti apa? Allah Ta'ala nak suruh kita perhatikan. Lihat, ini tanda dan bukti kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada tak mana-mana makhluk lain yang boleh menciptakan sesuatu yang serupa dengan ini? Ataupun ada tak makhluk yang lain atau teknologi sehebat mana pun yang boleh menukarkan bila Allah timbulkan dua makhluk ini? Contohnya, siang kan? Tiba-tiba ada orang dia boleh tukar jadikan malam balik. Pukul 11 ni jadi malam balik. Boleh tak? Tak boleh. Malam tadi ataupun malam nanti. Pukul 11 malam. Ada tak orang boleh tukarkan kembali menjadi siang? Tidak ada yang mampu. Jadi kat situ Allah Ta'ala menyatakan pada penciptaan matahari dan bulan itu ada bukti dan tanda kekuasaan kebesaran Allah bagi orang-orang yang ingin menjadi orang yang mengetahui ataupun orang yang berakal. Subhanallah. Baik, itu Allah Taala sebut tentang dua ini. Jadi apa yang apa yang kelebihan lain yang Allah berikan? Contohnya daripada penciptaan matahari terjadinya kejadian siang, ya. Nahar, an-nahar disebutkan pada ayat yang ke ke-6 tadi. An-nahar siang Matahari ya Allah jadikan apa yang kita dapat dari matahari. Kita dapat sumber tenaga, ya. Um, sekarang ni macam-macam dah ada kereta solar, kereta solar, ada apa? solar panel, ya. Daripada matahari juga kita dapat macam-macam. Kan -macam, ya? kita bekerja di waktu siang dan sebagainya tanpa perlu kita bayar sedikit pun daripada matahari tersebut. Ah uh, bil elektrik kena bayar. Bil matahari tak pernah pun kena bayar. Subhanallah, setiap hari dia jalankan tugas dia. Setiap hari tenaga yang datang tu begitu banyak, tetapi kita sedikit pun tak perlu membayarnya. Melainkan kita ya lakukan syukur pada Allah, kita taat perintah-perintahnya. Baik. Dan subhanallah selain daripada matahari membekalkan haba, membekalkan tenaga, selain ia membekalkan cahaya dan daripadanya juga lah berlaku kitaran ekosistem seperti naiknya wap air ke langit kemudian menjadinya awan dan kemudian menjadi hujan eh, semuanya itu adalah sunnatullah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada kejadian asyams matahari tersebut dan juga subhanallah bulan dan sebagainya kesemuanya eh, ini Allah menyatakan dia bergerak ataupun dia men, maknanya apa per, peredarannya pergerakannya kalau kita lihat di muka bumi ia ada makna tersendiri antara tujuan selain daripada perkara-perkara lain yakni cahaya dan sebagainya atau haba Allah jadikan matahari dan bulan tersebut untuk sesuatu matlamat yang lain apa itu matlamat iaitu pertama Allah menyatakan waqad darahu manazil. Allah tentukan kedudukannya iaitu peredaran dia tetap sejak dari alam ini diciptakan ya matahari pergerakannya tetap peredarannya bulan tetap tidak ada perubahan tak ada jadi macam apa satu hari matahari dia boring dia pergi tempat lain dia pergi alam semesta lain ke hilang dia malam dia 3 4 hari lepas tu baru dia, dia dah dia dah apa dah rasa okey dia datang balik ah ha, tak ada macam tu ya dia tetap eh pagi tadi subuh eh, kemudian pukul tujuh je dah cerah tetap dia malam pun sama lebih kurang time mesti ada lagi sikit lah kan tapi itu semua adalah ketetapan yang Allah Ta'ala tentukan kerana peredarannya dan hal ini disebutkan dalam fakta-fakta saintifik yang mana ditemukan oleh pengkaji-pengkaji ilmu astronomi bagaimana mereka eh, menyatakan peredaran alam semesta ini ya ia berlaku secara tetap. Ha sebab kerana apa Allah tetap Allah sebut dulu aku tetapkan eh waqaddarahu manazil dan telah ditetapkan perjalanan peredarannya untuk apa? Lita'lamu untuk kamu mengetahui. Apa yang kamu kena tahu dari peredaran ini? Ada dasini nawal hisab perkiraan tahun-tahun kehidupan kamu dan juga pengiraan-pengiraan yang lain. Ah, oh, subhanallah. Jadi maksudnya apa? Pada 1400 tahun dahulu ketika tidak ada orang yang pernah keluar daripada langit naik jet ke eh naik kapal terbang tak ada lagi masa tu. Masa tu semua orang eh dalam keadaan hidup di dunia tak ada teknologi tersebut dan tidak ada teleskop dan sebagainya. Tetapi Allah telah menyatakan dari peredaran ketika manusia belum lagi mampu untuk mengukur peredaran matahari dan bulan yang mungkin dengan tepat sekarang ni manusia belum belum dapat lagi untuk teknologi untuk untuk naik ke langit dan dan subhanallah buat perkiraan dengan guna alat teknologi dan sebagainya tetapi masa tu Nabi Muhammad SAW telah membacakan ayat ini. ini membuktikan apa? Dan dan ayat ini adalah tepat dengan keadaan hari ini kita menggunakan jam eh, jam ada banyak jenis ada jam eh, jam bentuk analog ada jam bentuk digital dahulunya ada jam apa jam pasir sudah ada jam matahari macam-macam jenis jam eh kan? tapi ia berevolusi sampai waktu sekarang kita menggunakan jam analog dan sebagainya jadi sebelum pengiraan masa itu berlaku dalam kehidupan kita, 1400 tahun dulu Allah telah ceritakan bahawa Allah jadikan peredaran matahari dan bulan untuk kamu mengetahui masa kehidupan. Subhanallah. Jadi itu satu rahmat kan? Bila kita tahu tentang masa. Bagaimana kalau hari ini, bayangkan tak ada jam, tak ada waktu. ya? Dalam keadaan kita tidak tidak tahu masa kita. Jadi apa terjadi pada kita? Kita tidak dapat hidup dengan sempurna. Kerana kita tidak tahu waktu. Dan hari ini bila kita telah tahu umur kita berapa, sekarang pukul berapa, ya, tarikh hari ini berapa, di situ hidup kita semakin sempurna. Bukan hanya hidup sebagai manusia, tetapi hidup kita semakin sempurna juga sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dari situ juga lah Allah Taala menyatakan bagaimana solat ini ditentukan kita bermaukuta. Solat ini ditentukan dan dia ada masa dia. Ha, solat subuh ada waktunya. Zuhur ada waktunya. Asar bila tiba waktunya. Maghrib dan isyak pun bila tiba waktunya. Dan ia berkait dengan masa. Dan Allah kasih pada kita, maka Allah izinkan kita menghitung masa. Dengan itu kita dapat menyempurnakan tanggungjawab kita sebagai khalifah dan kita dapat sempurnakan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi para jemaah dikasihi Allah taala balik pada ayat tadi. Nanti kita bacakan sedikit tafsir tentangnya. Ma khalaqallahu zalika illa bil haqq dan tidaklah Allah taala menjadikan itu ketetapan demikian adalah agama yang lurus al-haq agama yang benar ya maka jangan uh, disebutkan dalam dalam hal ini uh, ia adalah ke, uh, ciptaan Allah SWT dan ia menunjukkan kebenaran Allah SWT dan ini adalah bukti dan tanda kekuasaan Allah bagi orang yang ingin mengetahui ya nah, jadi macam kita lah ni tuan-tuan ya kita mungkin dah baca ayat ni lama tapi hari ni baru kita perasan oh subhanallah Allah sebut ya hal ni dalam Quran dan subhanallah Allah menyambung inna fi ikhtilafil ee uh, lail wal nahar sesungguhnya pada pertukaran malam dan siang itu uh, dan penciptaan langit dan bumi itu semuanya terdapat tanda tanda kekuasaan Allah bagi orang-orang yang bertakwa masya-Allah kita doakan semoga kita menjadi hamba-hamba yang bertakwa baik para jemaah dikasihi Allah taala daripada ayat ini kita tahu bahawa Allah menunjukkan ya Allah taala memberitahu kepada kita khabar bahawa Allah menciptakan langit dan bumi ada peredaran. Dari peredaran itu, maka terbentuklah masa kehidupan kita. Dan untuk apa semuanya ini? Ha, itu kita kena tahu. Pertama, supaya kita kenal Allah itu siapa. Ya? Ha, betapa ramai orang hidup, tetapi dia tak kenal siapa penciptanya. Dia lihat langit, bumi, malam, siang. Dia tak pernah terfikir siapa yang mengaturkan alam ini siapa yang mengaturkan siang dan malam dan antaranya juga ya bagaimana orang hidup tetapi dia hanya hidup saja dan dia tidak tahu ya siapakah dirinya sendiri dan kita hari ini kita tahu sebab kita baca Quran subhanallah Allah yang cipta semua ini siapa diri kita ni kita hanyalah hamba dia yang hidup buat sementara waktu yang ada masa yang Allah kurniakan yang kita akan pergi ke alam seterusnya selepas ini. Jadi apa yang kita dapat daripada ayat ini, kita kenal Allah dan kita tahu kita hambanya. Dan yang ketiga, kita jadi apa? Kita tahu bahawa kita ada masa. Kita ada ketentuan yang telah Allah tetapkan berapa lama hidup kita di muka bumi Allah. Kita tidak tahu berapa tempohnya tapi Allah telah mengetahui. Tetapi kita tahu sekarang kita sedang hidup dan kita akan menempuhi kematian. Lalu masa itu akan sampai. Cuma bilanya hanya Allah yang tahu. Lalu apa yang kita kena buat? Kita kena bersedia. Sebab itu Allah kurniakan kita dengan ilmu tahu tentang masa hidup kita. Tahu tentang tahun kehidupan kita. Supaya kita tahu umur kita berapa. Dan daripada situ kita mendapat motivasi. Kita mendapat muhasabah bahawa aku hidup ini sekejap dan aku akan tinggalkan tempat ini lalu masa yang berlalu itu menjadi ya muhasabah supaya kita sentiasa menggunakannya pada jalan kebaikan. Nampak? Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu taala ini hikmah daripada ayat ini yang luar biasa subhanallah yang hakikatnya sebenarnya Allah nak ajar kita tentang masa. Jadi Allah beritahu aku ciptakan begitu besar makhluk ni. Matahari besar tidak? Masya-Allah kali ganda lebih besar daripada bumi ini ya tak silap saya lah mungkin lebih lagi wallahu alam dan bagaimana bulan juga yang beredar sebagai satelit semula jadi kepada bumi tersebut ya yang subhanallah ada banyak hikmahnya dan Allah menyatakan penciptaan ini bukan sekadar untuk kehidupanmu tetapi ia berkait dengan perkiraan yang akan menjadikan kamu hamba yang yakni yang, yang mengetahui dan hamba yang bertakwa. Subhanallah. Jadi apa apa yang kita dapat di sini iaitu Allah Taala sebut ya, kamu boleh menghitung tahun hidupmu dan juga pengiraan-pengiraan yang lain supaya di situ kamu dapat jalankan amanah sebagai hamba dan khalifah. Maka kita sebutkan tentang hal ini bagaimana kehidupan hari ini tadi kita sebut tentang ada duanya takwim. Pertama takwim miladi ya iaitu berkait dengan tahun 2021 8 hari bulan Mac tahun 2021 dan takwim Hijri bulan-bulan Islam iaitu pada hari ini 24 Rejab ya tak silap saya 24 betul 24 Rejab dan kemudian <tuh> iaitulah pada pada tahun 1442 442 Ah subhanallah. Jadi ini menunjukkan bahawa ada perkiraan masa. Dari mana datangnya dua takwim ni? Ha, kita kena tahu. Pertama, takwim miladi. Bulan Mac itu dikira daripada peredaran matahari. Yang mana setahun adalah 365 satu per empat hari. Manakala bulan Islam, yakni bulan Rejab pada hari ini, dan seterusnya nanti kita insya Allah akan masuk Syakban dan Ramadan. Insya Allah amin ya Rabbal Alamin. Itu adalah bulan yang dihitung dari peredaran bulan Al-Qamar. Nampak Allah sebut dua-dua kan pada ayat ni? Allah sebut ayat ni iaitu Ja'ala syamsa wal-ladhi ja al syamsa dhiya'an wal-qamar nura. Subhanallah. Allah sebut tentang matahari dan Allah sebut tentang bulan pada ayat ini. Dan kedua-duanya Allah sebut dia ta'lamu adad sinina wal hisab. Dua-duanya akan menyebabkan kamu tahu tahun kehidupanmu dan juga pengiraan-pengiraan masa yang lainnya. Subhanallah. Jadi para jemaah dikasihi Allah Subhanahu wa taala dan ini menunjukkan kehebatnya ilmu Allah Subhanahu wa taala, hebatnya kekuasaannya. Sesuatu perkara atau makhluk yang sangat besar memperincikan lagi kehidupan kita sehingga peredaran matahari menyebabkan kita tahu tak satu takwim yang dipanggil takwim miladi tadi manakala peredaran bulan menyebabkan kita boleh hitung tahun juga melalui takwim hijri ataupun bulan-bulan Islam Masya Allah. maka kedua-duanya disebutkan dalam quran di situ kita nak pergi pula kepada ayat yang lain yakni surah at-taubah ayat 36 Ah ha, jemaah boleh buka surah At-Taubah ayat 36. Ha, nanti kita akan rincikan ha, nanti kita akan rencikan apa kaitan semua ni dengan hidup kita dan apa yang kita boleh amalkan daripada ayat-ayat ni. Baik. Siapa dah buka eh? At-Taubah 36? Dah buka? At-Taubah 36. Baik. Sudah. 152. kan? Ya? Okey, Surah At-Taubah ayat 36, Allah Subhanahu Wa Ta'ala firman sesuatu yang lebih rinci daripada ayat tadi. Jadi, Allah sebut dari matahari dan bulan mencipta ada pergerakan dan akan menyebabkan kamu boleh menghitung tahun hidupmu. Daripada kita boleh tahu tahun hidup kita iaitu umur kita, maka kita menjadi hamba Allah yang bersedia dan mempunyai wawasan, mempunyai semangat, mempunyai perancangan. Ya, begitu juga apa yang dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita sebut sikit ha, tentang kisah Nabi kan. Ha, bagaimana Nabi pada akhir-akhir usianya dah mula banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu taala. Sehingga ada di kalangan ahli keluarga Rasulullah dan juga para sahabat menyatakan setiap hari Nabi akan istighfar sebanyak 70 kali dan istighfar itu bukan hanya astagfirullah tetapi sejak istighfar itu adalah taubat nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. ada sahabat yang menyatakan sebanyak 100 kali. Ya, itu bila nabi usianya sudah hampir-hampir penghujung. Ya, ini menunjukkan bahawa umur juga memainkan peranan untuk kita mula menambahkan amalan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukan bertambah umur, bertambah lupa kepada Allah tapi bila bertambah umur semakin hampir kepada Allah Subhanahu taala. Bukan bermaksud yang muda boleh lupa pada Allah, tak. Tetapi yang muda juga kena tahu bahawa umur akan sentiasa bertambah. Hari ini ya, pagi tadi dari jam 7 sehingga jam 9.30 pagi hari ini sudah bertambah masa yakni umur kita sebanyak 2 jam setengah. Ha. Jadi berkata Sayyidina Umar Abdul Aziz iaitu khalifah selepas khulafah Rashidin yang keempat. Selepas yang itu Sayyidina Umar Abdul Aziz. Umar eh, Abdul Aziz dia kata apa? Ya, masa kita ini dia akan berjalan, dia akan berlalu. Dan subhanallah sehari yang berlalu dalam hidup kita bukan bermaksud umur kita bertambah. Tetapi sehari yang berlalu dalam hidup kita bererti kuranglah sehari dari umur kita. Ah betul tak? Eh, dia cakap tu, Masya Allah. Maksudnya apa? Umur kita dari pagi tadi sampai sekarang, dari jam tujuh tadi, dua jam setengah itu sudah pun berlalu. Bukan bertambah umur. Tetapi sebenarnya umur kita sedang berkurangan. Jadi tak kira lah kita muda ataupun ataupun telah berusia, tetap kita kena lakukan persediaan kepada Allah kerana kita menuju kepadanya. إن شاء الله تعالى سرعة التوبة يأتيكم فلانا الله أبو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم Ila akhir ayat. Baik, kita perhatikan ayat ni. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya bilangan-bilangan bulan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ada 12 bulan. Masya Allah. Hari ini tengok takwim, takwim kita ya tahun 2021 berapa bulan semuanya 12 Januari, Februari, Mac, April sampai Disember. Begitu juga bulan Islam, berapa bulan semuanya? 12 Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir sampai semuanya 12 bulan semuanya. Jadi ini adalah ketentuan dari Allah. Maka kalau ada orang sebut ada 13 bulan, dia sebut dia tak betul eh sebab Allah telah tetapkan hmm. bulan dalam hidup kita sebanyak 12 bulan. Dan, dan hal ini berlangsung dari bila? Bukan <tuk> sekarang. Ada ha, orang kata, oh sekarang kita ada dua takwi ini maknanya sekarang lah baru dua bulan. Tak. Ha. Allah <tuk> Ta'ala telah menyat menyatakan Fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal'ab. Masya Allah. Ya. Telah ditentukan Allah dua belas bulan ini sejak ketika Allah menciptakan langit dan bumi. Ah, ha, maknanya apa? Allah telah tentukan masa kita setahun ada 12 bulan bukan sekarang tetapi ia telah pun ditentukan sejak alam semesta ini diciptakan. Memang Allah nak beri kita 12 bulan dalam setahun. Ya, jadi daripada 12 bulan itu kata Allah Subhanahu Wa Taala zalikal dinul qayyim itulah ketentuan agama yang lurus fala tadlimu fihi anfusakum dan janganlah kamu menganiaya diri kamu dalam bulan-bulan yang dihormati. Afwan, sebelum tu ada minha arba'atun hurum. Aa, Allah Taala sebut minha arba'atun hurum zalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Subhanahu taala daripada 12 bulan itu ada 4 bulan yang dihormati. Ah. Dan Itulah ketentuan agama yang lurus, janganlah kamu menzalimi diri kamu di dalam bulan-bulan tersebut. Ha, ini apa yang Allah Taala sebut sebenarnya? Baik, para jamaah sekalian dirahmati Allah Taala, yang saya sebut tadi penggunaan takfim uh, miladi tak menjadi masalah. Itu boleh pakai dan tak ada masalah. Eh, eh, hari ini 8 Mac, kena tahu eh, sebab daripada tarikh itu kita tahu kita boleh merancang dan sebagainya tetapi adalah penting mengetahui tahun-tahun hijriah bulan-bulan Islam kenapa sebab bulan Islam adalah sesuatu yang Allah sebutkan di dalam al-Quran uh, jadi tidak salah guna takwim miladi tetapi penting untuk kita cakna dan tahu tarikh-tarikh dalam bulan Islam kenapa sebab ia disebutkan Allah dalam Quran Maka sebab itu kita tengok ayat ni Allah kata ada 12 bulan tapi kita tertanya bulan yang mana Januari, Februari, Mac, April ataupun Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ha. Jadi terjawab apabila Allah sebut minha arbaatun hurum. Padanya terdapat empat bulan yang dihormati. Ha. jadi tuan-tuan jangan tersalah anggap dengan perkataan haram. Ah ha. kan ada hukum hukum wajib, sunnah, lagi apa? Makro, harus dan haram. Baik. Wajib, kita wajib buat. Maknanya kita tak boleh tinggalkan. Walau apa juga keadaan, kecuali dalam keadaan darurah. Itu ha, pun ada rusah-rusahnya. Contohnya solat. Solat wajib kan? Wajib solat. Jadi, macam mana keadaan pun mesti solat. Kecuali tak sedar, pengsan, eh yeah. ataupun solat ni jadi tak wajib dah bila kita dah meninggal dunia dah tak wajib dah kan maksudnya apa dia wajib dilakukan selagi mana kita hidup dan selagi mana kita sedar dan sebagainya baik jadi ada ruksanya kalau tak boleh berdiri boleh duduk tak boleh duduk boleh baring kalau sunnah pula <coughs> hukum sunnah bagaimana pula hukum sunnah sunnah pula ramai akan cakap apa ha, ramai akan cakap sunnah ni buat bagus dapat pahala tinggal tak apa ha sebab sunnah je bukan sunnah ni kalau kita boleh buat kita tak nak buat boleh jatuh berdosa ah ha, betul, -betul. Ha? jangan main-main dengan dengan uh, hukum sunnah eh tetapi hakikat sebenarnya ya betul kalau kita buat lakukan sunnah banyak paling kita dapat banyak hasanah yang kita dapati tetapi bukan bermaksud kita akan meninggalkannya tetapi kita tidaklah diwajibkan melaksanakannya. Tetapi kita kena usaha melaksanakannya kerana sunnah itu akan takarub, akan mendekatkan kita lagi kepada Allah Subhanahu Taala. Maka sunnah kita ya lakukan sedaya yang mampu dan begitu juga wajib ya kerana sunnah itu perkara yang disukai oleh Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, para jemaah dikasih Allah Ta'ala ketiganya adalah yang dipanggil harus. Harus bererti buat pun tidak berdosa, tak buat pun, eh. buat tak berdosa, tak buat pun, tak juga menjadi berdosa. Ha, dia boleh dilakukan. Eh, maknanya tak menjadi masalah. Harus. Eh. Yang seterusnya adalah makruh. Makruh artinya memang perkara itu buat tidaklah berdosa. Tapi kalau banyak kali dibuat akan menyebabkan dosa. Ya. Dan makruh itu adalah sesuatu yang tidak disukai oleh Allah. Maka sebaiknya sebagai orang yang ingin berubah menjadi semakin baik isi Allah, kita bukan hanya tinggal yang haram dan syubah, kita berusaha menjauhi perkara-perkara yang makruh. Ha. Dan yang terakhir adalah haram. Haram ni apa? Haram ni maksudnya hormat. Kenapa hormat pula? Eh? Kerana segala perkara yang diharamkan Allah adalah untuk menjaga kehormatan kita. Yang pertama, contohnya Allah haramkan kita minum arak. Sebab apa? Sebab hormat. Allah ingin menjaga kehormatan akal kita. Kerana bila orang minum arak, dia pergi buat kerja yang bukan-bukan. Dia memandu lawan arak, dia langgau orang ya boleh menyebabkan kematian dia boleh buat perkara-perkara yang luar dari jangkaan manusia sebab dia sudah tidak ada akal ya dan perkara itu berdosa besar di sisi Allah Subhanahu taala manakala kalau Allah haramkan berzina kenapa haram berzina sebab Allah nak jaga kehormatan keturunan kita ha jadi ada keturunan yang yang dijaga dan dipelihara Allah haramkan kita sesuatu kerana Allah nak menjaga Kehormatan kita Akal kita, diri kita Sebab tu Allah haramkan kita sesuatu Dan itulah Maksud haram, yakni hormat Jadi dalam Balik pada ayat tadi Ada 12 bulan, maka Bulan yang disebutkan empat uh, bulan Yang dihormati ini Disebutkan dalam Quran ha, Jadi memang tak adalah bulan dihormati Dalam takwim miladi yang ada dalam bulan Islam. Bermaksud 12 bulan disebutkan dalam ayat ini adalah takwim hijri. Ha. Jadi di mana kita boleh tahu apa bulan-bulan haram ni? Maka disebutkan ya bulan haram ini adalah bulan yang dihormati dan ia dikhabarkan oleh Nabi SAW. Ha, daripada apa pelajaran kita dapat ni maksudnya apa? ada ayat-ayat Quran yang ditafsirkan dengan ayat Quran yang lain. Manakala ada juga ayat Quran yang ditafsirkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ada juga ditafsirkan dengan ijma' para ulama dan sebagainya. Jadi tidak boleh tinggalkan hadis ya. Ada orang dia nak baca Quran je, hadis dia tak nak baca. Tak boleh. Kita kena baca dua-dua. Ya? kita kena mencari ilmu kedua-duanya. Baik. Kerana apa? Hadis ini menerangkan atau menjelaskan apa yang Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat tadi. Contohnya, Allah sebut, Minha arba'atun hurum. Padanya terdapat dua. Sorry, ada empat bulan haram. Jadi Allah tak sebut nama bulan tu. Tetapi Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan daripada Abi Bakrah radhiyallahu anhu daripada riwayat Al-Bukhari hadis yang sahih hadis yang ke-4054 Allah Nabi SAW menyatakan az-zamanu uh, Nabi Nabi SAW menyatakan uh, okay, eh okey afwan sorry baik Nabi menyatakan bahawa as-sanatu kata Nabi SAW dalam setahun isna asyara syahra ada 12 bulan minha arbaatun hurum daripadanya terdapat empat bulan yang haram. Artinya Nabi ulang balik apa yang Allah sebutkan di dalam ayat tadi. Kemudian Nabi menyatakan, Salah satu mutawaliyat. Ada tiga bulan yang berturutan. Nama bulan tersebut, Zul Qa'idah, Zul wa thul Hijjah, Wal Muharram. Ada tiga bulan yang berturutan namanya Zulkaidah, Zulhijjah dan satu lagi Muharram. Dan satu lagi yang disebutkan dengan bulan haram itu Al-Ladhi Baina Jumadi wa Syaban iaitu bulan di antara Jamadil awal dan akhir dan bulan Syaban iaitulah bulan Rejab yang kita sedang ada sekarang ni. Masya Allah. Artinya kita sedang berada dalam Bulan yang Allah sebutkan dalam Quran ha, Dan bukan semua bulan yang Allah sebut Ini di antaranya Dan kenapa Allah Ta'ala sebut Bulan ini bulan haram Apa yang dihormati kerana Bulan ini dinamakan bulan haram Kerana pada bulan ini Diharamkan berperang Dan juga Bulan ini bulan yang suci Bulan ini Allah haramkan Sebarang kezaliman dan bulan ini diharamkan melakukan dosa Ah, ha, berbanding bulan-bulan yang lain. Ha, maknanya apa? Kata Imam Ibn Kathir ha, Taala daripada pendapat Abdullah Ibn Abbas RA, bahawa pada bulan-bulan ini apa yang dihormati masuk bulan ini tak boleh berperang tak boleh tak boleh bertumpah darah tak boleh semua perkara-perkara ini tak boleh Termasuklah kata Abdullah bin Abbas bulan-bulan ini jangan lakukan dosa-dosa. ah -dosa. ha, jangan lakukan dosa-dosa kata Abdullah bin Abbas. Kenapa? Kerana Allah dah bagi peringatan. Fala tazrimu fihinna anfusakum. Jangan kamu berperang dan semua jangan. Ya, dan jangan kamu menzalimi diri kamu dalam bulan ini. Kenapa? Kata Abdullah bin Abbas daripada Ibnu Katsir bahawa siapa yang melakukan dosa pada bulan haram. Ah ni bulan sekarang ni bulan Rejab dan bulan-bulan yang disebutkan tadi maka dosanya lebih besar berbanding bulan yang lain. Oh, jadi dosa dibuat pada bulan ni lebih besar berbanding dosa pada bulan lain. Sebab apa? Sebab dia tak hormat bulan ni. Ah macam itulah. Kan? jadi Maknanya kesalahannya lebih besar sebab antara salah satunya dibuat dosa pada Allah. Yang keduanya, dia melanggar kehormatan kepada bulan yang suci ini. Hmm. Yang kedua, kata Abdullah bin Abbas R.A. juga begitu juga amalan soleh. Siapa yang buat pada bulan haram, bulan dihormati, maka pahalanya lebih besar berbanding bulan yang lain. Ha, nampak? Jadi sebab itu, tuan-tuan dan tuan Allah kita dengar ada para ulama yang mengajarkan kita doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Ya Allah berkatkanlah kami dalam, Rab dalam Rajab dalam Syaban dan masukkanlah kami dalam Ramadan. Kenapa? Nak mengingatkan kita bahawa sekarang dah masuk bulan bulan haram. Jadi kita tak boleh sama lagi macam bulan yang sebelumnya. Jadi kerana apa? Kerana bulan ini adalah mulanya kita meningkatkan amal kita. Kan? Eh? Kalau bulan lain tak puasa Isnin Khamis bulan ni kita cuba puasa Isnin Khamis. Sebab apa? Bulan ni ada pahala lebih besar berbanding bulan lain dan ia sebagai latihan sebelum masuk bulan Ramadan. Begitu juga Syaban kan. Ha, jadi di situ ada banyak eh kata kelebihan kelebihan <coughs> beramal pada bulan bulan Rejab. Dan di antaranya adalah ini iaitu amalan soleh kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita melakukan amalan di dalam bulan yang suci. Semacam juga contoh masjid. Di dunia ini banyak masjid. Di Malaysia saja, di Kuala Lumpur saja ada banyak masjid, kan? Jadi masjid ni ada banyak kelebihan. Kita masuk dalamnya saja pun dapat pahala. Kita duduk dalamnya pun dapat pahala tidur dalamnya pun dapat pahala. Apatah lagi kalau solat, berzikir, ya, apatah lagi kalau baca Quran dalamnya pun dapat pahala yang lebih besar. Tetapi masjid juga ada sebahagian masjid yang mana memiliki kehormatan yang tinggi. Antaranya Masjidil Haram. Kenapa dipanggil Masjidil Haram? Kerana kehormatannya. Di dalamnya tidak boleh berperang, bertumpah darah dan sebagainya. Jadi siapa yang masuk ke masjid haram, yang salat di dalamnya, kata Nabi SAW, yang salat di dalamnya masjid haram itu, pahalanya seratus ribu kali ganda salat. Ha. Beza kan dengan masjid lain dan beza juga kalau salat di di rumah. Ha. Maksudnya apa, salat di masjid haram ni luar biasa pahalanya Bukanlah maksudnya dia dah pergi haji, dah pergi umrah, dia dah semayang banyak orang kan, dia pun kira berakat dia. Dia balik Malaysia tak payah semayang dah. Dia kata apa? Oh, semayang saya ni Ustaz boleh bertahan selama 20 tahun. Eh, sebab saya semayang Pak Rakat pun ganda 100 ribu kali ganda. Oh, bukan 20 tahun dia, 50 tahun tak payah semayang. Ah, bukan macam tu. Kan, maksudnya pergi sana, pahala dapat tapi balik, lagilah dia kena jaga amal kerana wahat solat itu wajib di, di, dilaksanakan. Ha. Jadi macam tu juga Nabi sebut solat di masjidku, masjid di Haza, ya ni masjid Nabawi dapat pahala, ha, dapat pahala seribu kali ganda. Ha. Begitulah juga masjid Al Aqsa. Jadi semuanya itu berpahala Subhanallah. Maksudnya ada masjid-masjid yang Allah Ta'ala berikan kelebihan. Antara yang saya nak fokus adalah masjid haram. Maka begitu juga bulan haram. Bulan lain berpahala tak? Kalau buat amalan sedekah, ya pahala. Tapi bulan haram lebih lagi. Macam mana solat di masjid lain dapat pahala? Ya berpahala. Tapi solat di masjid haram lebih besar pahala. Ah, ha, gandaan pahala. Ah, ha, jadi begitu jugalah yang disebutkan seperti mana yang dinyatakan oleh Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhu melalui ayat ini. Maka bacaan dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab demikian, kita yang berada pada bulan haram ini adalah ada kelebihan kelebihannya. Antara kelebihannya yang dinyatakan oleh para ulama berdasarkan daripada apa yang dipelajari dari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tersebut bulan haram tadi. Bulan Haram yang pertama antara uh, uh, yang keempat yang empat ini antaranya yang pertama kelebihannya adalah bagaimana para ulama menyatakan Afdal melakukan Umrah pada bulan Zulkaidah berdasarkan hadis daripada Al Bukhari dan Muslim bahawa Nabi SAW melaksanakan semua ibadah Umrah pada bulan ini ha, jadi ini ada ada beberapa ulama sebutkan berdasarkan hadis Nabi SAW tapi sekarang ni kita dah, dah waktu COVID pandemic kan Kita tak boleh nak pergi umrah Kita doa semoga Allah beri lagi kita jemputan Untuk datang ke rumah Allah Ta'ala Untuk pergi ke masjid eh, Masjid haram, masjid nabawi mudah-mudahan Allah izinkan kita Amin Ya Rabbal Alamin Ya sebelumnya Zul, Bulan Zul Hijjah Kenapa dipanggil bulan haram? Bulan yang dihormati Pada waktu itu umat Islam menaikkan rukun Islam yang kelima Iaitu ibadah haji dan ibadah ni tak boleh dilakukan pada mana-mana bulan yang lain. Contohnya ha. pada bulan Zulhijjah juga, 9 Zulhijjah. Bagi orang yang tidak menunaikan haji, di situ ada puasa sunnah. Ha. Puasa hari Arafah kan. Jadi kalau kita melihat, semua ini ada tarikh. Itu juga puasa sunnah pada 10 Muharram. Itu pada hari Ashura. Jadi sebab itulah bulan-bulan Hijriyah ni, tarikh dia penting. Sebab tarikh dia ada berkait rapat dengan ibadah kita. Dan bila kita tahu tentang tarikh tersebut, maka kita akan mendapat hasanah yang luar biasa dari Allah. Masa itu dihadiahkan Allah kepada kita. Antara contohnya kan, puasa pada 10 Muharram, eh, iaitu pada hari Ashura. Kita puasa, kita dapat hasanah yang besar. Antaranya puasa pada Zulhijjah, puasa pada hari Arafah. Nabi sebut bagaimana? eh iaitu dia akan diampunkan dosa oleh Allah Taala setahun sebelumnya dan setahun selepasnya masya-Allah tabarakallah besarnya pahala orang berpuasa pada hari tersebut tapi kalau dia pun tak tahu tarikh tu dia pun tak pasti dia pun tak tak ambil catna tarikh dan dia pun tak nak berpuasa jadi apa yang dia dapat rugilah kerana tarikh itu ada kelebihan yang Allah ingin kurniakan kepada kita. Macam tu jugalah bulan Muharram, bulan Zulrejab sekarang ni kita berada. Ramai tak yang tahu bulan ni bulan Rejab. Ramai. Tapi berapa ramai yang tahu kelebihan yang Allah nak bagi dalam bulan Rejab. Ha. Jadi sebab itulah bulan ni adalah bulan untuk kita tingkatkan amal. Untuk tingkatkan amal soleh kita. Antara apa yang kita nak tingkatkan? Pertama, kita tingkatkanlah atau gandakanlah istighfar kita kepada Allah. Gandakan istighfar. Nah, kalau tak boleh nak buat banyak amalan lain pun tak apalah ya ustaz saya nak puasa pun macam tak mampu lah ustaz ha, ah, tak apalah tak payah puasa eh? oh saya nak tambah sedekah pun macam susah sikit sempit sikit ha, ah, tak apalah setidak-tidaknya yang pertama tambah istighfar kita astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa ila. tambah istighfar kita ya ah, dan selain daripada itu yang keduanya tambah selawat kita kepada rasulullah tambah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa salim. Tak dapat panjang pun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad pun memadai. Ya. Tambahkan zikrullah. Antara zikir terbaik yang diajarkan Rasulullah SAW memberatkan timbangan kita di sisi Allah SWT. antaranya kita sebutlah iaitu Subhanallah wa bihamdih Subhanallahil azim. Ha, suci Allah SWT segala puji baginya. Maha suci bagi Allah SWT ha, eh, segala keagungan baginya. Jadi kita tambah zikrullah. Subhanallah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Terdapat satu hadis Nabi SAW berjumpa dengan Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS jumpa di mana? Iaitu ketika peristiwa Isra' wal Mi'raj. Ha. dan kita nak Isra' wal Mi'raj kan? Eh kami ni kan? Ha. jadi Nabi jumpa Nabi Ibrahim. Apa pesan Nabi Ibrahim AS? Nabi Nabi Ibrahim kata apa? Beritahu pada umatmu bahawa zikrullah. Ah ha, zikrullah umatmu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha wa akbar. Itu semua adalah pohon-pohon syurga. Ah ha, ni tuan-tuan, dekat bumi kita tanam pokok kan? Ha, beli benih tanam pokok, letak baja, dia tumbuh. Jadi pokok buah ke, pokok bunga ke, kan? Dekat syurga, tanaman kita adalah zikir kita di dunia. Siapa yang lebih banyak zikir di dunia, dialah lebih banyak pohon di dalam syurga. Masya Allah. Zikir-zikir. Insya Allah, Allah pun mudahkan. Yang keempat, apa nak tambah lagi? Iaitu kita tambahkan sadaqah. Ha, Haji-Hajjah sekalian Sedekah Bermula dari siapa? Dari orang yang terhampir dengan kita Sedekah Pasangan kita Anak-anak Orang-orang ahli keluarga kita Dan Kalau kita ada kemampuan sedekah lebih Sedekah Lihat dahulu Ada tak ahli keluarga kita yang susah Adik-beradik kita ada tak yang susah ha, Mereka yang perlu menerimanya dahulu eh? Mereka perlu menerima dahulu Mungkin kita ada 10 orang adik-beradik. Semua senang. Ada seorang yang susah. Jadi adik-beradik ini kena bantu yang susah tersebut. Rezeki yang Allah kurniakan pada kita berbeza. Ya, iaitu Allah telah tentukan kita rezeki dan kalau kita diberi kelebihan rezeki dari sudut material harta, kita wajib bantu saudara kita yang kurang dari sudut material. Ya. Kerana itulah yang Nabi SAW suruh kita. Sedekah yang utama adalah kepada keluarga kita dulu, kaum kerabat dulu yang susah. Kemudian barulah jiran, kemudian barulah masyarakat, barulah negara ataupun umat yang lain-lain. Baik. Sedekah juga ya, adalah perkara yang akan menghilangkan banyak musibah. Ya, nak jauh pada penyakit nak diluang, dilapangkan kita, urusan-urusan eh, kita, maka sedekah. Kalau kita rasa dengan kita bersedekah itu, kita rasa kehilangan harta, itu sangat-sangat baik. Ah, apa Nabi SAW pernah cerita dalam satu hadiah saya, bagaimana ditanyakan sahabat, bila waktu terbaik untuk sedekah, Ya Rasulullah, maka Nabi menyatakan adalah waktu kamu merasakan dengan sedekah itu, Hartamu hilang. Ah, macam, susah nak sedekah ni kan? Ah, macam tu yang saya sebutkan pada pertemuan yang lepas. Begitu jugalah sedekahlah waktu kamu bercita-cita berangan-angan menjadi orang yang kaya. Ha, masa tu kita sedekah. Okay? Eh? Maka sedekah ini akan menghilangkan banyak perkara yang buruk insyaAllah dan mendatangkan lebih banyak kebaikan. Yang lainnya kita tambah dengan puasa sunnah, dengan solat sunnah dan semuanya ini akan menjadi amalan yang insyaAllah dilipat gandakan Allah SWT pada akhirat nanti ya kita akan dapat kelebihan-kelebihan dan ini adalah sesuatu amalan-amalan yang ditambah oleh para ulama sejak daripada dahulu lagi. Okey sekejap eh ya, Fatimah. Okey, baik. Jadi kita juga uh, menyebutkan hal ini supaya kita sama-sama dapat uh, termotivasi untuk menambah amal soleh kita ketika di bulan di bulan Rejab ini insya-Allah. Jadi para jemaah dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Menyambung daripada tadi saya ingin sedikit membincangkan berkenaan dengan takwim. Ya, ha, kita ada masa sedikit lagi, ada setengah jam, jadi kita berbalik kembali kepada perbincangan berkenaan dengan ayat surah At-Taubah uh, ayat 36 tadi. Okey. Baik. Para jemaah dikasihi Allah Subhanahu wa taala. <coughs> berbalik kepada takwim ya takwim yang pertama yang kita sebutkan tadi adalah takwim miladi takwim miladi ini adalah takwim yang dicipta daripada kelahiran Jesus Christ eh ataupun Isa ibnu Maryam baik jadi kalau tahun ini tahun 2021 berarti itu adalah umur dari kelahiran Isa alaihissalam Nabi Isa alaihissalam namun ketepatannya wallahu alam itu adalah kiraan daripada awalnya dimulakan oleh orang-orang Nasrani dan kemudian di uh, dikira kembali oleh Pope Gregorian uh, yang akhirnya membuat satu lagi takwim takwim Gregory. dan tarikh-tarikh itu adalah berasas daripada perjalanan matahari sebab tu dalam setahun ada 365 satu perempat hari bermaksud setiap 4 tahun akan ada satu hari tambahan 366 hari Iaitulah pada bulan Februari. Februari ada 28 hari, ada kadang-kadang ada tahun dia jadi 29 kan, 4 tahun sekali 29. Jadi orang yang lahir tahun uh, bulan Februari 29 tu setiap tahun uh, miladi uh, dia tak dia tak akan ada birthday. Birthday dia 4 tahun sekali. Jadi umur dia lambat naik. Ni tadi ada kurang eh. Subhanallah. Jadi itu perkiraan dalam dalam takwim miladi. Dan miladi itu adalah bermaksud daripada kelahiran. Kelahiran siapa? Kelahiran Jesus Christ yang dimulakan ataupun uh, Nabi Isa alaihi uh, salam. dan Nabi Isa tidaklah disalib, Nabi Isa diangkat ke langit Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti Nabi Isa tidak lagi wafat, Nabi Isa akan kembali di akhir zaman untuk menentang dajjal la'natullah dan Nabi SAW menyatakan hanya Al-Masih yang boleh membunuh Al-Masih. Al-Masih ni adalah Nabi Isa AS. Kita baca dalam Quran kan? Al-Masih Ibn Maryam. Kadang-kadang Allah sebut Nabi Isa ini Isa Ibn Maryam. Kadang-kadang Allah sebut Al-Masih. Al-Masih ni maksudnya apa? Yang menghancurkan. Apa yang Nabi Nabi Isa hancurkan? Iaitu kebatilan, kejahatan, kerosakan. Al-Masih dajjal Yang juga yang mancurkan, hancurkan apa hancurkan iman hancurkan Islam itu dajjal Allah. Al Maka Nabi Isa diperintahkan Allah dan hanya diberi kuasa untuk menghancurkan atau mematikan dajjal Allah. Al Jadi para zaman dikasihi Allah Subhanahu taala takwim miladi kita tidak ada masalah menggunakannya cuma di situ ada perbezaan masa. Ha, perbezaan masa. Jadi begitu juga takwim hijri. Ah ha, kita tengok takwim hijri adalah takwim kamari iaitu peredaran daripada bulan. Maka peredaran daripada bulan ini dia akan apa? <coughs> peredaran daripada bulan <coughs> maka berbanding daripada peredaran matahari tadi dia ada perbezaannya. Iaitulah kita akan melihat kepada anak bulan untuk kita uh, maknanya mengetahui tarikh sekian-sekian. Okey, sekejap para jemaah eh. Saya kena uh, charge sekejap. Ah sebab bateri dah nak habis. <laughs> Okey, para jemaah dikasih Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, berbalik kepada tadi uh, yang kita bincangkan tadi. Uh, Okey, sekejap eh. Sekejap, saya, saya buka ini dulu. Okey, baik. Okey, para jemaah dikasi Allah Subhanahu Wa Taala. Berbalik kepada tadi, maka kita ketahui bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan bagi kita litaqal muaddad sini nawal hisab. Iaitulah lah uh, bagaimana Allah menjadikan kita kemampuan untuk menghitung bilangan tahun supaya kita tahu umur kita dan juga hisap yakni kiraan masa dan di situ kita akan mendapat faedah-faedah dan bagaimana kita boleh beribadah dengan pengiraan masa tersebut. Maka sebenarnya Islam adalah agama yang tidak menolak kepada saintifik. Ha, selagi mana sains itu selari dengan Quran dan hadis, maka kita boleh menggunakan fakta sains, penemuan sains untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau memahami bagaimana Allah Taala mengaturkan ataupun menjadikan alam semesta ini selagi mana ia tidak bertentangan dengan Al Quran dan Hadis Nabi SAW. Di antaranya adalah kiraan masa. Jadi kiraan masa ini bermaksud kita umat Islam ni sangat saintifik kerana solat kita memerlukan pengiraan masa. Ada takwim jadual, jadual waktu solat jadual buka puasa ha nanti kan nak puasa kan ha, jadual waktu waktu imsak dan sebagainya jadual waktu solat eh kerana semuanya itu ada perkiraan dan bermaksud kita dalam ibadah pun tidak boleh meninggalkan dalam urusan matematik dan sebagainya bererti umat Islam wajib berusaha berjaya urusan dunia dan urusan akhirat baik para jemaah dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala berbalik kepada tadi. Maka sekarang saya nak ceritakan tentang takwim hijri. takwim miladi tadi ataupun miladiyah kita telah sebutkan tadi. Takwim miladiyah iaitu menggunakan takwim matahari. Dan takwim hijriyah pula adalah sesuatu yang berlainan. Dia menggunakan takwim kamari iaitu takwim menggunakan takwim bulan, peredaran bulan. Maka sebenarnya takwim hijriyah ni kalau kita melihat kembali kepada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam hari ini kita kira 24 bulan Rejab tahun 1442 Hijriah bulan-bulan dan masanya digunakan dikira melalui peredaran bulan dan subhanallah sebenarnya perkiraan daripada takwim hijriah adalah lebih tepat berbanding takwim miladiah. Ha, kenapa? Sebab ia ber, uh, maknanya apa perkiraan takwim uh, syam uh, takwim qamari yakni takwim hijri bulan-bulan Islam menggunakan peredaran bulan dan ia bertepatan dengan keadaan bulan di langit seperti yang kita lihat. Contoh pada keadaan bulan purnama uh, menunjukkan pertengahan bulan pada bulan-bulan hijriah. Uh, jadi sebab tu kita lihat ada 15 hari bulan eh kita tengok pada bulan bulan tak kisahlah Rejab ke Syakban ke bila ke kita tengok 15 hari bulan kita tengok di langit malam tu kita akan nampak ha, iaitu bulan penuh bulan mengambang ha, manakala perteng, awal bulan pula ditentukan dengan datangnya anak bulan ha, jadi seperti kita tengok kan bulan Ramadan, bulan Syawal ataupun dengan perkiraan sempurna bulan dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan bahawa perkiraan di dalam ibadat Islam sangat-sangat memerlukan ketepatan. Oleh sebab demikian, Islam bahkan Allah Subhanahu taala menyuruh kita untuk mahir di dalam ilmu-ilmu hal yang sedemikian berkaitan dengan perkiraan, berkaitan dengan matematik, berkaitan dengan saintifik, kerana semuanya ilmu itu akhirnya akan menjurus kepada menyempurnakan ibadah kita. Jadi sebab tu kita belajar sains pun berpahala. Belajar matematik pun berpahala. Anak-anak kita kena tahu tentang hal ini. Mereka belajar sains matematik bukan kerana sekadar nak skor A tetapi nak jalankan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ha macam tadi belajar-belajar saya sekarang pergi rehat eh. Ha, boleh sebut tentang tadi, satelit semula jadilah, matahari. Mereka cepat je jawab. Mereka pun belajar sains kan? Ha, jadi belajar sains, dah jadi faham dah. Oh, peredaran matahari bulan. Oh, faham. Sebagaimana mereka belajar dalam ilmu sains. Jadi, kalau ia tak bertentangan, maka ia akan lebih memahamkan kita tentang firman Allah SWT dan tentang bagaimana Allah menyebutkannya dalam Al-Quran. Ha, jadi, itu akan menambah iman kita kepada Allah. Selagi mana sains selari dengan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Balik-balik pada tahun hijrah tadi. Maka di zaman Rasulullah SAW sebenarnya sudah ada tarikh. Tarikh dah ada. Biasanya mereka mengira bulan. Sebab tarikh 1, 2, 3 tu Dilihat berdasarkan daripada bulan di langit. Bulan mereka akan confirm lah. Rejab, syakban ke mereka akan confirm. Tapi tarikh itu ada kala ada orang kira, ada orang tak kira kebanyakan mereka melihat pada bulan nah, tu kita tengok cerita Peramli, kan dia akan pulang pada dua purnama ah, nanya bila tu dua purnama sebulan lepas. ah, purnama sekarang malam ni purnama seterusnya adalah tiga puluh hari selepas ni Maksudnya di pertengahan bulan pada bulan Islam yang seterusnya ah, subhanallah sebab tu bulan bulan takwim hijriah ni lebih tepat berbanding takwim syamsi Baik, terbalik. Jadi Nabi SAW pada zaman Rasulullah tidak ada tahun Hijriah. Aa, 1442 tu tak ada. Kalau Miladiyah, dikira 2021 tu daripada kelahiran aa, Isa Al-Masih. Tapi Tahun Hijriah dikira daripada apa? Ha, nanti kita akan tengok. Ya. Eh? Pertama, kita tahu zaman Nabi memang telah ada telah ada bulan-bulan tersebut. Tetapi belum ada lagi yang disebutkan dengan tahun. Eh, maka mereka menamakan tahun-tahun tersebut dengan nama peristiwa yang berlaku pada tahun itu, peristiwa yang paling famous berlaku tahun itu. Contohnya pada uh, pada saat di zaman Rasulullah Sallallahu uh, Alaihi Wasallam, ketika mana peristiwa Hijrah berlaku, belum lagi namanya tahun Hijrah pertama, kan? Dinamakan tahun itu tahun Azan kerana tahun itu disyariatkan azan. Pada tahun kedua setelah Nabi Hijrah ke Madinah, dinamakan tahun itu tahun diizinkan berperang. Ha. Eh? Kerana waktu itulah berlaku perang Badar Al-Kubra. Pada tahun ketiga, tahun keempat, eh? tahun keempat dinamakan tahun zakat kerana peristiwa zak kerana pada tahun tersebut disyariatkan zakat dan juga pada tahun ke-9 selepas hijrah tak dinamakan tahun 9 Hijriah eh, tapi dinamakan tahun al-bara'ah iaitu lah tahun turunnya surah at-taubah dan begitu juga tahun ke-10 dipanggil tahun wada' yakni tahun perpisahan kerana haji wada' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi pada tahun ke-10 selepas peristiwa hijrah inilah ya eh, semasa haji wada' haji perpisahan diturunkan ayat 36 surah At-Taubah yang kita bacakan sebentar tadi. Ha, 12 bulan semua tadi kan? Surah At-Taubah ayat 36 tu. Dan di situ Allah Ta'ala menyatakan sesuatu yang kita sambung daripada ayat tadi. Fi Fihinna anfusakum waqatilul musyrikin kafatan kama yuqatilunakum kafah wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. Allah menyatakan eh, pada bulan sebut tak boleh berperang, tak boleh itu eh, tak boleh melakukan pertumpahan darah dan sebagainya kecuali kalau mereka yang menyerangi kamu. Jadi, tadi bahawa Allah berserta orang yang bertakwa. Baik. Jadi pada ayat itu sebenarnya Allah Taala beritahu apa? Yaitu Allah melarang eh melarang campur tangan manusia sama ada secara peribadi atau secara tujuan sebagainya dalam soal pengaturan masa atau takwim. Nampak tuan subhanallah hebat Islam dan hebat agama Allah SWT. Jadi bila bermulanya takwim Hijrah ni 1442 ni yang kita pakai sekarang ni. Haa, ia berlaku bukan di zaman Rasulullah. Ia juga bukan berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar. Tapi sebenarnya ia berlaku di zaman Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya, pada ketika tahun ke-17 Hijriah. Ha, maknanya setelah 17 tahun hijrah Nabi SAW dan Nabi telah pun wafat dan setelahnya itu Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah dan sekarang tahun ke-17 ialah Sayyidina Umar Al-Khattab menjadi khalifah. Ketika itu Sayyidina Umar Al-Khattab telah berjaya menawan banyak tempat-tempat. Antaranya Rom dan Parsi juga telah jatuh ke tangan empire Islam pada zaman pemerintahan Sayyidina Umar Al-Khattab. Bayangkan tuan-tuan, Rom dengan Parsi runtuh dan di uh, maknanya apa? diperintah oleh umat Islam. Masya-Allah. Batu Ari sejarah yang bukan Islam lah, non-Muslim, ahli sejarah non-Muslim menyatakan peristiwa yang berlaku dalam Islam ini bermula daripada Nabi Muhammad SAW adalah peristiwa yang luar biasa dalam sejarah manusia. Kenapa? Daripada setelah Nabi diangkat menjadi Rasul, sampailah Nabi berhijrah 23 tahun. Kemudian dari tahun hijrah Nabi sampailah kewafatan Nabi ada 10 tahun. Selepasnya itu Nabi pun telah pun wafat 7 tahun selepasnya. Rom dan Parsi telah menjadi milik umat Islam. Subhanallah. Jadi mereka menyatakan ini perkara yang mustahil eh, berlaku tetapi ia telah berlaku. Masya Allah. Ini menunjukkan apa? Eh, pertolongan Allah itu boleh sampai kepada siapa hamba yang dia kendaki dan kepada Islam itu sendiri. Jadi subhanallah tak menjadi mustahil. Akhirnya Rom yang kuat, yang gagah. Begitu juga Parsi yang yang begitu luas taklukan dia semuanya jatuh ke tangan empire umat Islam dan diperintah oleh umat Islam sendiri. Ah uh, boleh tolong ni tutup, tutup. Jadi ini menunjukkan kekuatan eh, kita ni adalah daripada bantuan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik balik pada itu. Jadi zaman Sayyidina Umar kata kerana terlalu besar dah jajahan taklukan umat Islam, maka sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu Al anhu telah pun mengutuskan sahabat-sahabat menjadi gubernur ataupun wakil wakil uh, khalifah. Antaranya Sayyidina Abu Musa Al-Syari. Antaranya Sayyidina Amr bin Al-As yang dihantar ke Mesir menjadi gubernur di sana dan mengajak manusia di sana untuk beriman kepada Allah. Antaranya juga Ya'la bin Umayyah daripada Yaman. Ya. Ha, jadi semuanya ini adalah sahabat-sahabat berada di negara yang luar dan berlaku satu peristiwa iaitu Sena Omar Al-Khattab ketika itu menerima surat daripada mereka. Jadi Abu Musa Syari radhiyallahu anhu menghantar surat tapi dalam surat tersebut wakilnya telah hantar pada Sina Umar. Sina Umar Al-Khattab mendapati surat itu tiada tarikh. Manakala Sayyidina Amru bin Al-As menghantar juga surat kepada Khalifah Omar Al-Khattab tetapi mereka Omar Al-Khattab hanya mendapati tarikh ditulis dengan bulan Syakban saja dan tidak diletakkan bilangan hari dan juga tahun. Ha. Manakala seorang lagi sahabat bernama Ya'la Ibn Umayyah dari Yaman, subhanallah dia menghantar surat dan mencatatkan tarikh nama bulan serta tahun yang di atas diasaskan daripada tarikh hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Saidina Umar Al-Khattab tertarik dengan surat Ya'la Ibni Umayyah. Lalu dia pun mengadakan mesyuarat dengan para sahabat yang lainnya kepimpinan dan akhirnya pada tahun ke-17 Hijriah takwim Islam disusun semula dan tarikh daripada tarikh hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam manakala uh, Uh, tarikh satu Muharram uh, dan tahun satu Hijriah adalah bersamaan dengan hari Jumaat 16 Julai 622 Miladiah. Jadi hijrah Nabi uh, bukan berlaku pada Muharram. Sebagai ulama menyatakan dia berlaku pada masuk kepada bulan Safar. Eh. Alakulihal Muharram dijadikan bulan pertama disusun kembali oleh Sina Omar. Dan tahun tersebut eh, dinamakan adalah tahun bermula pengiraan tahun hijrah dan bermula daripada tahun Nabi berhijrah bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi tahun itulah adalah tahun pertama dan hari ini adalah 1442 Hijriah. jadi kita tahu dah kan berkenaan dengan tarikh yang mana Allah Taala telah tentukan bagi kita. Maka akhirnya pada zaman dikasihi Allah Taala apa natijah kita bacakan semua ni? ya kita kenal Allah Taala yang Maha menciptakan yang Maha mengasih yang memberitahu kita tentang masa maka hari ini bermula dari saat ini masa yang berlalu dalam hidup kita adalah masa yang tidak akan dapat kita ulangi dan ia bukan menunjukkan pertambahan umur tetapi menunjukkan pengurangan umur kita kerana setiap saat yang berlalu maka semakin dekatlah kita kepada waktu kematian dan waktu kita meninggalkan dunia ini. Oleh sebab demikian Allah izinkan kita mengetahui umur kita dan dari umur itu kita dapat melakukan persiapan dan persediaan. Dan permulaan dikasih Allah Subhanahu taala lebih menakjubkan. bulan Hijriah. Bulan Hijriah ada perbezaan masa dengan bulan ha, daripada ataupun tahun daripada tahun miladiyah. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang umur kita. Kata Nabi SAW, uh, umatku, eh, uh, Nabi kata, Amar umati mabayna sitin au sabain. Umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Uh, itu umur umat Nabi SAW. Umur saya dan tuan-tuan sekalian. Dan haji-haji sekalian. Jadi, umur umat Nabi adalah sebanyak itu. Jadi, kita bertanya, itu takwim yang mana? Haa... Uh, dan kita sedang pakai umur takwim yang mana? subhanallah. Ada orang yang menyatakan, okay, Saya berumur 60 tahun. Ya, yeah, 60 tahun. Tu takwim mana? Dia kata ini takwim atau dia kata umur dia 59 tahun. belum 60 lagi. 59 tahun. Ya. Yeah? Jadi kita tanya dia pula, takwim yang mana ni? Dia kata uh, tahun 2021. Oh takwim miladiyah. Sebenarnya kalau mengikut takwim hijriah umurnya bukan 59 lagi. Umurnya sudah mencapai 61 tahun. Uh, kerana ada perbezaan setiap tahun beberapa hari dan setiap 30 tahun akan ada perbezaan yang disebutkan dengan uh, tahun eh, dan dalam umur 59 ke 60 tersebut ada perbezaan setahun lebih hampir-hampir dua tahun. Ha, jadi sebenarnya kalau mengikut pada hadis Nabi SAW, Amar Umat Timah Bani adalah tahun Hijriah. Dan na'udzubillah eh, sebab kita jarang-jarang mengira tahun Hijriah, rupa-rupanya umur kita dah lebih daripada apa yang kita sangkakan. Ya, kalau umur tahun Miladiah 59, sebenarnya umur sebenarnya adalah sudah pun mencapai 61 tahun. Ha, menurut dari perkiraan sebenar tahun-tahun Hijriah dan perkiraan berdasarkan peredaran bulan subhanallah. Jadi para jemaah sekalian, itulah umur kita dan inilah masa yang Allah masih kurniakan. Mari sama-sama kita manfaatkan bulan ini bahkan bulan seterusnya dalam masa-masa yang Allah kurniakan ini untuk mencari ilmu, beramal soleh dan melakukan kebaikan dan kebajikan. Semoga Allah mengiringi kita sentiasa dengan taufik dan hidayahnya dan menjadikan kita hamba-hamba yang berjaya dalam hidup di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Aku qulu qawli wa astaghfirullah azim li walakum. Yang baik di sisi Allah, Sekiranya saya kesilapan kesilapan saya mohon maaf dan berilah teguran pada saya yang fakir ini. Semoga Allah berkati apa kita bincangkan dapat kita amalkan dan sampaikan insya-Allah. Mungkin ada sedikit soalan atau apa-apa pertanyaan, perkongsian yang ingin ditujukan dipersilakan. Assalamualaikum ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Nak tanya, itu ustaz ada kata nak tanya, nak cakap pasal kisah burung terbang. Oh ya yeah, ya yeah, ya, yeah. burung. So, saya nak dengar cerita. Yang uh, yang uh, sebelum ni ke? Ah ya. bagaimana burung tak yang saya Oh, okey dalam Quran eh. Ha. Uh. Okey, macam ni sebab tadi saya terlupa tentang tajuk tu. <laughs> Boleh tak kalau next nanti saya buat satu sesi untuk itu saja. Oh, okay. ya, yeah, insya-Allah ya. Ah okay. uh, sebut tentang Insyaallah allah Masih ada? Sama. Ya, yeah, ada lagi? Tak ada eh. Ustaz. Ya. Perbezaan tahun yeah. eh, 10 hari tahun miladi dengan tahun hijrah. Tu mana kalau tahun omiladiah 365 1/4 hari tahun hijrahnya 370 Okay. untuk tahun tahun hijriah ya, ni. sebab satu dalam bulan-bulan miladiyah ada 30 hari, ada 31, uh, lepas tu bulan Februari 28 kan. Hmm. Jadi semuanya akan di 365 1/4 hari. Hmm. Tapi kalau uh, peredaran lengkap bulan Uh, untuk satu bulan lebih kurang 29.5 hari. Jadi dalam purata setahun eh uh, ada 354 hari saja dalam takwim uh, hijriah. Ah uh, berbanding uh, takwim miladia 300 berapa tadi? 365 65. Ah uh, betul. 365 kan? Ha, jadi dalam takwim Hijriah ada 354 hari setahun. Ha, itu perbezaan dia. Jadi kalau 354 hari tu ha, nanti aja aja boleh calculate lah. Beza 365 tolak 354. Perbezaan itu didarabkan dalam tahun-tahun. Lebih kurang 30 tahun kita akan mendapati jumlahnya adalah setahun balik. Maksudnya kalau orang umur 30 tahun, umurnya sebenar dalam takwim Hijriah adalah 31 tahun. Ha, ah, macam tu. Okay. Baik. InsyaAllah dah Insya kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum warahmatullahi